بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على المبعوث رحمه للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه Wa man sar ala nahjihi wa htada bi hadihi wa stanna bi sunnati la amma ba'du Muslimin dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu di Masjid Sultan Mansur Rahimahullah Dan juga para pencinta ilmu di Alamaya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla Pada hari ini kita sudah masuk 10 Zul 1445 Bersama dengan 19 hari bulan 5, 24 Sekali lagi kita bersama dengan sebuah buku yang saya baca Nama dia Basairul Iman Kita namakan dengan Penyuluh Iman Iman kita ni perlu digilap, perlu dipercerahkan sentiasa. Dia kadang-kadang dia jadi malap, jadi lemah dengan sebab maksiat yang dilakukan. Makin banyak kita beribadat kepada Allah Subhanahu Taala, makin cerah dan makin mantap. Karena itu para jemaah sekalian menjadi kewajipan kepada kita sentiasa menyuluh iman kita itu dengan penyuluh daripada Al-Quran dan daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka dalam perbincangan ringkas kita ini insya-Allah kita akan sebut di bawah tajuk memahami hakikat haqiqah hakikat bahasa Melayu kata al-ibadah. Apa makna ibadah? dan juga memahami makna al-ubudiyah pengabdian diri kita kepada Allah Azza wa Jalla dan bagaimana untuk mencapai hakikat yang tersebut itu. Jadi perbincangan kita di sini berdasarkan kepada firman Allah Taala di awal surah Al-Baqarah. Tuan-tuan tanda, ini dia panggil ilmu tadabbur Al-Quran. Di awal surah Al-Baqarah ayat 21 disebut oleh ulama tafsir dan ulama pengkaji Al-Quran mengatakan inilah seruan yang pertama dalam Quran. Dia panggil an-nida'ul awal fil Quran, seruan yang pertama dalam Quran Allah panggil manusia tengok yang ada Quran buka ayat 21 surah Al-Baqarah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayuhan nas'budu rabbakumul ladhi khalaqakum alladhi khalaqakum wal ladhin min qablikum la'allakum tattaqun Ya ayuhan wahai manusia sebab apa Allah Taala panggil manusia bila dia nak sebut tentang seruan kepada tauhid Allah panggil dengan nama hai hey manusia tetapi kalau Allah nak suruh kita taat, kita solat, kita zakat, kita jihad, dia panggil ya ayuhan ya ayuhan amanu wahai orang yang beriman. Kenapa? Bila timbul arahan khas, hanya orang yang beriman yang patuh, yang akur, yang dengar kata, yang reti basa. Tapi bila nak suruh orang tauhid, sembah Allah dia panggil semua manusia. Ya Yuhannas Wahai manusia U'budu Rabbakum Sembahlah Tuhan kamu Kenapa Allah panggil kita Panggil semua manusia ni Supaya sembah Tuhan kamu Kenapa? Sebab semua makhluk ini Telah membuat perjanjian dengan Allah Azza wa Jalla Di alam zuriat Apabila Allah Ta'ala ciptakan Nabi Adam AS Dan zuriatnya di alam zuriat Allah panggil Allah Ta'ala buat perjanjian Alastu birabbikum Qalu bala semua kata engkau lah Tuhan kami Tak ada makhluk yang tidak mengakui Allah sebagai Tuhan Maka Allah sebut di sini U'budu Rabbakum sembahlah Tuhan kamu Alladhi khalakakum yang telah menciptakan kamu Allah cipta kita bermula dengan siapa? Bermula dengan tu ayah kita Nabi Adam Dicipta tanpa ayah, tanpa ibu Kemudian Hawa Allah Ta'ala ambil daripada Nabi Adam diciptakan Hawa, mana Hawa ada ayah tak ada, tak ada mak. Kemudian semua orang lain makhluk lain lain daripada Nabi Isa alaihi semuanya daripada ayah dan ibu. Tak kira lah ayah dengan mak tu kahwin ke tak kahwin, yang pentingnya dia mari daripada susu galau manusia, mari daripada ibu dan bapa. Kemudian seorang lagi Allah ciptakan ada ibu tak ada ayah. Siapa dia? Nabi Isa AS. Jadi lengkaplah dalam dunia ni, ada ayah, tak ada a, tak ada ayah, tak ada mak, Adam. Ada ayah, tak ada mak, siapa? Hawa. Ada ibu, tak ada ayah, Isa. Yang lain-lain, tak usah cakap, semuanya ada ayah dan ada mak. Sama ada dia kenal ayah dia atau tak kenal, ayah dia dikenal, dikenal pasti atau tidak, melalui saluran yang salah, yang tidak berkahwin. Kita kata yang pentingnya manusia ni mari daripada tu Ha, oh, cerita lama-lama kata mari daripada buluh betul lah. Mendiang apa nama orang putih hak kata manusia ni mari daripada monyet tu. Apa nama dah? Ha. <laughs> kita kata dia kalau kita jumpa dengan dia kata demo seorang ya hak monyetnya orang lain tu. <laughs> ha, dia. Tapi kalau Darwin kata manusia mari daripada monyet. Kadang-kadang macam nak cahaya. Bukan nak percaya ke monyet tu, nak percaya ke perangai manusia macam monyet tu. Tidak ada kan? Ini nak melopak. Oi, kalau tengok atas petah waktu dia pesta tu, waktu dia buat pertunjukan tu, tak jauh mana tengok dalam zoo tu. Nah, kau jauh. Maknanya ada logik lah cuma kalau jup kalau jup lah, dia mati dah kata-kata kalau jup orang darumi kata demo sorang aja berkali Ha, hak mari daripada monyet ataupun spesies-spesies monyet yang ada atas dunia ni kau duduk melompat tak tahu akhlak mana tak tahu uh, bagaimana akhlak adab manusia kita kata hak tu jadi yang lain-lain semua mari daripada Adam dan Hawa jadi Allah Taala Allah telah ta sebut la'allakum tattaqun supaya kamu menjadi orang yang bertakwa jadi ini dia panggil seruan yang pertama dalam Quran al-nidaul awal fil Quran ayat 21 surah al-baqarah jelas Kemudian Allah nyatakan tujuan penciptaan manusia. Kita ni Allah buat atas dunia ni untuk apa? Buat ngabih berah ke guano. Ha, tanda satu lagi ayat. Ayat yang kedua yang menyatakan matlamat, objektif, maqasid Allah Taala ciptakan kita iaitu melalui surah Az-Zariyat ayat 56. Surah Az-Zariyat ayat 56, "Wa ma khalaq kul jin wal insa illa liya'budun Aku tak ciptakan jin dan manusia kecuali supaya mengabdikan diri kepada Allah. Jadi sekarang ni kita tahu Allah cipta kita supaya mengabdikan diri. Allah ciptakan kita supaya memperhambakan diri kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi nak jadi hamba Allah untuk apa? di, di, ayat, di akhir ayat Baqarah tadi la'allakum tattaqun supaya bila kamu mengabdikan diri kepada Allah bermakna kita akan jadi orang yang bertakwa apa makna takwa imam selalu sebut dalam khotib selalu sebut takwa itu lakukan yang Allah suruh tinggalkan yang dilarang inilah definisi takwa yang paling ringkas paling mudah paling padat kalau tanya gapo dia takwa Allah suruh buat hak dia buat Allah suruh tinggal hak dia larang. Dua perkara tu mudah. Pasal tu orang yang Badui dan dulu tak payah nak masuk mengapa definisi-definisi. Cukuplah dia kata Nabi kata bertakwa, dia tahulah makna takwa itu buat hak Tuhan suruh, tinggal yang dilarang. Maka daripada dua ayat yang kita baca ini para jemaah sekalian di sinilah kita kena tahu bahawa tujuan kita diciptakan oleh Allah Azza wa Jalla. Tanpa matlamat ini kita akan jadi terumbang ambing, hanyut, tak tahu ke mana, apa matlamat kita hidup pun tak tahu, maka itulah kerusakan yang besar yang berlaku dalam kepada umat Islam apabila kita kehilangan punca, hilang pedoman. Kata seorang penyair, nah, sedap kita belajar jaga-jaga baca syair. Wa ibadatur rahmani ghayatu hubbihi ma'azulli abidihi huma qutbani wa mada ruha bil amri amri rasulih la bil hawa wan nafsi was syaitan ni ha, kita kena belajar ni nah ibadatul rahman menyembah Allah azza wajalla beribadat kepada Allah ar-rahman adalah matlamat untuk mendapat kasih sayang Allah kita nak suruh Allah sayang kepada kita nak no. sembahlah Allah ma'azul li'abidihi serta menghinakan diri ketika kita beribadat kepada Allah azza wajalla. Ha jadi. Tanda-tanda kehinaan kita boleh letak dahi kita di atas lantai yang dipijak oleh orang. Bila kita solat, kita letak mana dahi kita? Atas lantai. Lantai kita ni comel dah ni ada kapek Nah, setengah masjid tak ada kapek Surau lama-lama atas kayu, gelegar pun tak sama. Sekali letak juga menelah dari kata orang. Air kapek pun kalau musim hujan, bang juga. Nah, Bekah-bekah orang pijak mari kaki basah. Tapi di situlah tempat kita letak dari kita. Karena itulah para jemaah sekalian. Selagi kita boleh letak daya atas lantai, jangan duduk atas kerusi. Yang mampulah. yang uzur-uzur tak ada orang nak buat dah. Tapi kalau kita boleh maya atas lantai, jangan jangan tak jangan sujud dengan isyarat. Jadi sebab itulah dia panggil tanda tempat kita merendahkan diri, menghinakan diri kepada Allah Taala paling tinggi sekali. Nabi sebut dalam hadis yang sahih Nabi kata sallallahu alaihi wasallam ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajid. Tempat yang paling hampir kita dengan Allah dalam solat kita ketika dia sujud. Sebab apa? Sebab kemuncak kehinaan. Orang tak sujud pada makhluk. Orang tak sujud pada siapa saja atas dunia ni. Tapi kita sujud pada Allah Azza wa Jalla. Kita letak dahi kita, muka kita di tempat yang dipijak oleh orang. Allahu Akbar. Wa madaruha. Sumber ibadat kita ambil daripada mana? Bil amri. Dengan mengikut arahan Allah. Amri Rasulihi dan arahan Nabi SAW. Yang kita ringkas, kita panggil ikut sunnah Rasulullah. Sallallahu Alaihi Wasallam. La bil hawa. Bukan ikut awal nafsu wala nafsi bukan ikut nafsu wala syaitan bukan ikut syaitan maka itulah ciri-ciri kita nak jadi hamba Allah azza wajalla baik tadi dalam perbincangan awal kita sudah putuskan bahawa kita ni mengabdikan diri kepada Allah dalam masa berapa lama Allah Taala ciptakan kita untuk beribadat Timbul lagi bagaimana kita nak ibadat, kita nak makan, kita nak minum, kita nak kerja, kita nak macam-macam kita nak. Nah, tiba-tiba kita kata nak ibadat saja, maka ini di antara kepincangan yang perlu diperbetulkan. Kalau tidak faham tajuk ni, tajuk ibadat kepada Allah SWT ni kita tidak jelas, maka ketika itulah para jemaah sekalian kita akan hanyut, kita akan dipermain-mainkan oleh orang-orang yang bukan Islam, terutama sekali kata di pengkaji sejarah sejarah umat Islam ini dia kata Islam umat Islam lain dulu lain sekarang. jadi kita kata tak lain, sama ya. Mana ada umat Islam dulu lain, umat Islam sekarang lain. Kita kata semua umat Islam dahulu dan sekarang semuanya menyembah Allah Azza wa Jalla. Cuma dari sudut penghayatan. Dari sudut penghayatan, adakah kita menghayati apa yang kita sembah ataupun kita sahaja sekadar melaksanakan acara menyembah Allah Azza wa Jalla. Itu yang diperbahaskan oleh para ulama Islam mana ulama Islam dia bahas dia kata kita hari ni kita tak tahu adakah kita ni ibadat kepada Allah Taala dengan benar-benar sebagaimana dikehendaki oleh Allah Taala dengan, Ta dengan rasulnya sallallahu alaihi wasallam ataupun kita masih lagi melakukan perkara yang bercanggah dengan apa yang kita ucapkan baik sekarang ni kita mencari makna ibadah kita dah faham kita faham dah kita ni wajib beribadat kepada Allah Azza wa Jalla. Jelas tak jelas? Sudah jelas. Setiap orang kena beribadat kepada Allah sebagaimana yang dikehendaki oleh Allah Azza wa Jalla. Tak boleh lagi kita ibadat, tak boleh lagi kita buat perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Azza wa Jalla sama sekali. Maka apa perkara yang diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla mari kita belajar. Allah SWT sebut Aku tak jadikan tak cipta kamu hai hey manusia kecuali mengabdikan diri kepada aku Baik. Sekarang ni kita nak cari makna al ibadah. Tuan-tuan cari makna ibadah tu makna apa? Maka di sini di para ulama Islam telah menyebut makna al ibadah itu wal ibadatu ismun jami'un. Ibadah itu satu nama yang merangkumi Nah, tengok. Ismun jami' satu nama yang merangkumi segala perkara segala perkara yang diredai oleh Allah Azza wa Jalla. Semua benda yang Tuhan reda Sama ada perkataan kita ataupun perbuatan kita ataupun tingkah laku kita. Semua perkara yang diredai oleh Allah Azza wa Jalla maka itu nama dia ibadat. Mudah ya kita. Yang zahirnya dan yang batinnya yang zahir pun di situ yang batin pun ada kat situ maka kita mengatakan itulah nama dia ibadah ini penting dalam dalam perjalanan hidup kita ni kalau kita salah salah guna hak ni maka kita akan rosak jadi yang zahirnya apa ibadah amalan kita yang zahir apa dia solat dalam solat merangkumi semua sekali bermula dengan takbiratul ihram ni kita ambil hak wajib takbir lain tu takbir intiqalat dia panggil termasuk dalam perkara kalau tak sebut pun boleh solat bermula dengan takbir kata-kata takbir serta dengan niat itu amalan hati kemudian rokok sujud i'tidal duduk semua itu perbuatan di antara amalan yang zahir yang sangat nampak yang orang boleh tengok orang ni Islam tak Islam duduk di mana duduk di solat Karena itulah para dalam hadis Nabi sebut al ahdul bainana wa bainahum as-salah. Yang membezakan antara kita dengan orang bukan Islam duduk di mana? Duduk di solat. Siapa tak solat, macam mana kita nak nilai dia? Dia ni Islam atau tak Islam? Kita kata dari sudut zahirnya tidak Islam. Sebab dia tidak solat. Tapi nak jatuh hukum kafir jangan. Nah ini ini bahayanya kalau ada orang yang main isu kafir Orang ni kafir, orang ni murtad orang ni Jangan, jangan mudah-mudah Harga iman seorang manusia tidak mudah nak nilai Sebab tu dalam Islam, bila orang ni tak solat Dia kena tangkap Pihak pemerintah kena tangkap orang ni Masuk dalam penjara, suruh dia solat Tak solat dia panggil istitabah, suruh dia taubat Tak mau solat juga ha, berapa tempoh dia masa? Ada masa dia. Sehari, dua hari, tiga hari. Ya, lepas itu bawalah dijatuhkan hukum bahawa orang ini sudah dikira terkeluar daripada Islam kerana dia ingkar perkara amalan yang zahir daripada yang diperintahkan oleh Allah Azza Wajalla Maka itu satu perkara. Apa lagi yang zahir dalam asal ibadat kita ini? Apa lagi yang zahir yang nampak orang yang apa? Puasa. Puasa zahir ke tak zahir? Tak zahir puasa ni. Orang boleh berlakon tak? Allah, mari tu kat lembek, berjalan kata orang tijuk semut potong apa lepas balik tak ada orang le ni tak senang ya nak masuk tak payah bang dia panggil microwave ni tak bang senyap-senyap, ya makan okay, boleh sebab itulah Allah Ta'ala sebut bak puasa ni tu kata aku nak balas kalau harap manusia tak nampak sebab orang boleh berlaku oh, kalau kata haji sangat jelas lah. Artinya para jemaah sekalian ibadat itu secara ringkasnya secara orang panggil secara mudahnya semua perkara yang dilakukan kerana Allah azza wajalla sama ada perkataan kita, perbuatan kita, berbuat apa saja niat kita kerana Allah maka itu dikira ibadat kepada Allah azza wajalla. Tak kira. Hubungan kita di antara manusia, kita baik pada keluarga. Alhamdulillah hari Jumaat baru ni tajuk ke apa? Khutbah Jumaat baru ni. Tra nak teh tengok. Tajuk ke apa kita bahagian ni? Ha? Eh? Mana? Tahu tahu dah pergi masjid belaka tapi nak tahu tajuk tahu tajuk. Mana? Kirim mak dari bapak. Dia panggil birul walidain. Nah tu mana pergi sungguh lah masjid tu. Nah, ada kata wan tu doh, tidak tahu, dia tanya. Ha. Ah. Sebab kita ni di antara tempat khusyuk dia panggil. Tempat mudah khusyuk situlah waktu orang okay, kuliah sebab dia, kuliah tu tak apa nak lagi sebab ustaz kita boleh tanya boleh juga ada cerita-cerita nakal tapi dalam ketubuh orang okay, tak buat cerita dah nah, street dia panggil pasal tutup email apa ketubuh pakai tokak itaqullah Maknanya semua perkara yang perbaikan yang kita buat Ihsan kepada ibu bapa Ihsan kepada jiran tetangga Ihsan kepada orang yang miskin Semua itu termasuk dalam ibadat kepada Allah Azza wa Jalla Kerana itulah para jemaah sekalian Bila kita kita ni banyak benda kerugian atas dunia ni bila kita tak tahu menggunakan hak ibadat bila kita tak guna hak ibadat kita rugi Hei, pelik lah dia ni ibadat ni solat baca Quran sedekah puasa pergi haji hak lain hak lain tak nah, inilah satu kejayaan besar tuan-tuan kena tanda kejayaan besar yang dibuat oleh mana-mana penjajah atas dunia ni penjajah bila masuk negara umat Islam yang dia merusakkan awal-awal lagi hak dia rusak bom apa itu sebelum dia menang tapi sudah dia menang dia tak pergi pecah dia rumah orang dia tak pergi pecah dia masjid yang dia pergi pecahnya apa dia hati dan kepala manusia ha, itu tajuk dia Ana dalam buku yang saya baca dia panggil sejarah Tarikh at Al-Islami Sejarah perundangan Islam Di antara kejayaan besar yang dibuat oleh penjajah Iaitulah memisahkan umat Islam Daripada kepahaman ibadat Allah Ta'ala Kepada kepahaman kehidupan bebas Habis dia kuru Islam tu di mana? Dalam ibadat Ibadat khusus Senat salat Masjid beres Nak pergi haji Penjajah masa tu Orang putih Dia sedia kapal Bahkan sebahagian daripada pejuang-pejuang Islam yang lantang, duk lawai dia, dia tangkap, dia tak bunuh. Kalau dia bunuh, rakyat akan memberontak. Oh, penjajah zalim bunuh pejuang Islam. Dia buat mana? Dia bawa Tok Guru ni, Tuan Syekh ni masuk atas kapal laut, buat Mekah. Bijak tak bijak? Oh, baik penjajahnya. Atas pergi Mekah tuan guru kita. Padahal dia buat negeri. Eh zaman, kalau duduk Mekah tak jumpa dengan orang ni kecuali orang, orang haji. Enggak orang haji beberapa orang yang pergi Mekah. Eh, pemerintah tu tak buat kota pergi haji. Huk kota ni zaman kapal terbang ni. Nah, ni nah, zaman kapal terbang ni baru ada kota. Ni yang terbaru ni pula zaman wisata ziarah pula ni. Nah, sebut ha ni kan sensitif pula eh. Nah, ramai orang pergi ziarah ni. Dia kata kita pergi haji istihar. Istihar nak pergi rumah tu istihar nak pergi haji dah. Kata jangan lagi. Nya igak di pokok di kau di poli atas kelik ke malu kita. Nak gimana Mekah? Haji ke ka, kalau ada rezeki. Jadi, ni dak ni petua rumah tu. Ambil cuti anak ke mana? Pergi atam. Tu nak pergi cuti atas ayah nak ke mana? Pergi, pergi haji. Kata pergi haji ke mana? Tak buat haji tak berakat lagi. Eh, dia kata ada lah cara. <laughs> Itu macam-macam lah cara. Yang penting bagi kita. Tak usah so kacau lah tu. Kawan-kawan kita juga. Yang penting bagi kitanya kepahaman ibadat yang dibuat oleh penjajah itu dia kurung dalam tu. Mau nak musabakah kita sediakan hadiah. Ha, nak apa lagi? Nak puasa dia tu pergi buka puasa pula. Jangan main. tetapi bila sebut tentang pemerintahan bila sebut tentang undang-undang bila sebut tentang perlembagaan orang putih kata sorry ini hal dunia mutak sejapu kita pun terima pandangan ini umat Islam boleh terima atau tak terima ha, maka lahirlah satu gerakan dalam dunia ni panggil gelakan sekularisasi sekularisme memisahkan umat Islam daripada kehidupan ha, itu yang jadi bahaya orang okay, apa tak faham hey, kita nak awal apa lagi semaya boleh puasa boleh tapi nak buat undang-undang Islam no nak no, buat apa jadi semua perlembaga yang dibuat hari ini semuanya duduk mengatasi al-Quran dengan sunnah maka kita mengatalah kepahaman umat Islam telah dirobek oleh penjajah melalui dua tiga perkara yang dia buat jadi pada jemaah sekalian apa yang kita nak fahamkan di sini iaitu tentang kalau kata ibadat itu aslul ibadati mahabbatullah asah kepada ibadat kita ni kita cinta dan sayang kepada Allah azza wajalla kenapa kenapa musolat? Allah suruh Kenapa jaga kebersihan? Allah suruh. Kita ni bila sebut bab bersih, tak nampak hak Tuhan. Nampak hak Jepun. Hak 5S tu ambil mana 5S? Eh? Jepun. Dalam Islam tak ada ke 5S? Nah, sebab itulah bila sapa ke kita sini 5S, pihak pemerintah kita, Islam kan 5S. Dia kata dalam Islam tak ada? Kata ada. Bersih? Ada dah. Allah Ta'ala suruh. Yuhibbul mutatahirin. Allah Ta'ala suka bersih Suruh bersih Masalahnya sudah ada Adab itu sudah ada Peraturan itu sudah ada dalam Islam Yang tak adanya kepada orang umat, umat Islam Itu yang tak ada Buatlah comel setara mana masjid pun Sapoh merata-rata Buatlah tandas comel yang banyak mana pun Nya tinggal rata pindah juga Nah, Marilah jalan comel mana pun Sapoh lebih banyak daripada Daripada orang kita nak mengatakan itu ke, itu kesalahan kita bukan kesalahan dari sudut agama maka pada jemaah sekalian bila kita nak, menjalankan tugas kita kita mengatakan bila kita kata kita ibadat ibadat itu mari daripada mana mari daripada mahabbah cinta kita kepada Allah azza wajalla bila kita sayang bila kita cinta kita sanggup buat apa saja betul ke tidak eh para sahabat radhiyallahu anhum tak usah kata zaman kita saja zaman dulu zaman orang dulu pejuang-pejuang Islam zaman dulu contohnya zaman Firaun zaman Firaun yang berlawan dengan Nabi Musa alaihi salam siapa dia hal Nabi Musa siapa ya eh? ahli sihir, sihir. ni orang tak beriman kepada Allah tak percaya kepada Tuhan tetapi oleh kerana dia main satu ilmu yang dia tahu ilmu ni kuasa sehe ni terhad. Setakat mana boleh. Bila dia berlawan Nabi Musa, Nabi Musa tak gaduh kata orang. Hero tak berlawan. Dia tanya Musa, Musa, kami campak dulu ke engkau campak dulu? Ha, nak, nak campak apa tu? Campak tongkat. Kami dulu ke kamu dulu? Musa kata, mula dulu. Alku. Campak tu Oh happy. Campak tali. Menda ulang Capok gono jadi Nabi Musa duduk perhati tengok Bagi kecil pula tu Benda Hok orang, orang panggil Benda halus-halus Bila Nabi Musa sampai gila Nabi Musa tu capok tongkat dia Mu'jizat dia tu Bila dia tongkat sub, Tongkat jadi ular Yang peliknya Tongkat dia ni boleh boleh seduk. ula Ular-ular tukar Serang Tarik mari Kosong Ahli sihir mengikut dalam ilmu dia Sama-sama kita tak boleh makan gu Ular sihir dia tak makan gu Tak makan gu ni buat kita nah, Tak kena Dia peluang sikit kau mahu lalu Dia tak makan gu Tapi kalau ular ni boleh makan ular dia Bermakna ini bukan ular Ini bukan sihir pada masa tu Berapa ribu ahli sihir yang duduk depan peraung Terus iklan amanna bi rabbi Musa wa Harun kami beriman dengan Tuhan Musa dengan Harun. Orang kelate kata gila tambak Firaun. Dia dok gila tambak kan. Gila tambak lah we dia tu Musa, wano dia pokok mu ni. Tak Firaun kata tak ada apa-apa lagi aku tak cakap apa-apa mu pakar beriman selalu ni macam mana? sudah. Maka ketika itulah terzahirnya, terserlahnya keimanan orang yang percaya bahawa Nabi Musa bawa satu dakwah yang benar dia mari bukan dengan ahli sihir tapi kekuatan Musa mari daripada Allah Azza wa Jalla ketika ahli sihir semuanya sujud aman nabi rabbi Musa wa Harun kami beriman pada Musa dengan Harun kata orang bila iman masuk dalam hati ketika itu terserlahlah terzahirlah perjuangan yang besar Firaun kata apa eh hey, ahli sihir kalau mu tak berhenti kalau kamu tidak tinggalkan perbuatan ini, aku akan potong kaki, potong tangan, potong kepala, salib. Guna agak. Takut atau takut? Ini mu'allah ni. Kalau zaman kita orang ni panggil mu'allah ni. Orang bawa masuk Islam. Kata, tidak mu'allah kena zaman kita. Mu'allah. Ay, dia kata mu'allah ni. Habis kalau mu'allah. Takutlah orang yang geretak. Ahli sahih boleh jawab faqdima anta qadin Firaun membuat nak buat apa? Kami telah beriman kepada Allah. Kami yakin Musa betul, membuatlah nak buat apa? Tak tak peduli. Ha, nah, jadi inilah kata di para ulama, iman apabila sudah menyerap masuk dalam hati, maka di situlah akan datangnya mahabbatullah, cinta kepada Allah, dia tinggalkan dunia yang ada di harapan dia. Allahu akbar. Maknanya <tuh> dia akan tinggalkan agama dia dengan begitu cepat, begitu mudah, maknanya perjuangan yang sudah lari Maka di sinilah kita boleh tengok hari ni para jemaah sekalian bila kita belajar ilmu sejarah. Belajar ilmu sejarah. Kita dengar orang yang paling tinggi sekali darjat keimanan kepada Allah Taala siapa dia? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengar ke tidak cerita Nabi kita berdiri malam sampai bengkak kaki? Dengar. Kita berapa kali dah bengkok? Ya itu dia bekok dia kata bukan salah kita salah tu imeh. Ha. Maya terawih nak cari 20 apa beli anak mata lah ni. Lapai belaka. Majid besar ni 20 kali. Eh dia majid besar dia biasa jaga standard lagi 20 perkaan. Tapi yang surah-surah halus-halus ni duk main lapai dah. Dia kata boleh buat 20 ustaz tapi ni ngat imeh. Ingat tu bilai hang tak lari lagi. Masa musyawarah baru ni kat katok meja. Tak, mazhab Syafi'i 20. Ha, kata meja nak 20. Tanya orang terawih, hak kata meja tu petai lagi lain klik. Dia kata kan, eh lapailah malam ni ya. 20 tu untuk tok tidak kita, muka bayar mahal. Dia dia tak situ. Ha, dia dia nyanyi maksud imam. Maknanya Nabi pernah bengkok kaki. Kita dengar sirah salafus soleh orang boleh baca Quran lama. Sehingga diceritakan Imam Syafi'i rahimahullahu taala boleh baca Quran dua kali khatam sehari. Al-Muzani anak murid dia cerita dalam Manaqib Asy-Syafi'i dia kata Syafi'i khatam tengah hari dia khatam malam. Dua kali boleh puasa. Kalau boleh tak Ramadan ulama-ulama dia tak buat banyak gitu sebab dia lebih kepada nak faham ayat. Tapi oleh pandai boleh Ramadan dia panggil Syahrul Quran, boleh Al-Quran maka semua orang akan cari di manakah peluang di manakah ruang untuk khatam Quran banyak-banyak ana -banyak. bila mikir hok ni mikir lagu mana lah khatik Quran sehari dua kali kita kempen jumaat kita ni khatam bulan Ramadan sekali sebulan pun apa belah hok nak nak daftar nama eh Allah taala tunjuk mari seorang kanak-kanak di Arab Saudi nama dia jihad al-Maliki ada YouTube dia. Tengok tak? Tak so, tengok. Ada YouTube. Dia menjelmakan diri dia di zaman kita ni. Dia kata dia khatam Quran dua kali sehari. Kita kata Masya Allah. Penjelmaan Imam Syafi'i zaman kita ni wujud. Ada orang buat dua kali sehari khatam. Sebenarnya cukup masa. Tanya untuk email. Orang yang hafal Quran dia tahu. Berapa minit? Satu juzuk berapa minit? Berapa minit untuk email sekali? Kalau merajak. Berapa minit? Jangan tanya hok kita ni hok duduk main taranun ni. Terjel awal habis juzuk Tak. Awi hok hok kata berapa minit? 10. 10 minit. 10 minit saja juzuk. Ha jadi kalau sejel berapa juzuk? Ne juzuk. 5 juzuk lagi kita letak. Kalau khatai Qur'an, ni kali lima, baru lima jah atau enam jah cukup dah khatai Qur'an. Maka di sini kita kena belajar, kita kena tengok para jemaah sekalian, di situlah kita mengatakan bahawa Mahabbatullah bila orang sayang kepada Allah, dia akan nak dengar. Saya ingat Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu dia kata apa? Iza apa ni? Iza habba habba 'abdun apabila seorang itu sayang kepada Allah, dia tidak akan jemu dengar kata-kata Allah. Tulis ni kata-kata hikmat ni tuan-tuan, biar kita pakat naik naik semangat belaka. Nah, nak tahu sikit tinggal baca Quran. Apabila seorang hamba itu sayang kepada Allah, masyabi'at min kalamillah, jiwa dia tidak akan kenyang untuk dengar kalam Allah. Jadi pasal itulah zaman dulu kita tengok orang beribadat, sama ada tahajud, sama ada dia baca Quran, ada orang berpuasa di siang hari, tak berhenti-henti dia puasa. Kita hari ni duk beleh, duk mikir, nak puasa hari tu hari putih ke, nak pesa senang kami. Ha. Nah puasa hari Asyura ke puasa payuh juga Tuhan lah tahu orang oh, yang boleh lepas puasa ni baru ni Allahu Akbar dua kali buat sujud syukur dia dia lepas juga ustaz tapi hari terakhir ada seorang tu dia duk mikir dengan orang Tina dia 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 ni ngasari lagi ni ngasari lagi ada setengah takwi ni ke takwi kelenda ni dia dia awal hari pada kita takwi hot ni awal hari rasa ni hok di skrin ni jadi kira tak ada sawah bagi dia nya gitu. Tiba-tiba dia dengar anak kuliah pagi tu Biasa kita sebut tarikh ha, Itu itu gaya kita lah, Cara kita nya Bila kita kuliah ni kita sebut tarikh Hari ni tarikh sekian-sekian Jadi anak kata hari ni ialah merupakan hari 30 syawal Oh bertepik dia Dia lagi dia puasa hari tu Puasa tak sahur lah oh, Niat puasa ni Jadi dia kata Jumpa sungguh ni cerita benar Lepas tu dia atas wasap dia kata Alhamdulillah ustaz dengan sebab ustaz sebut tadi saya cukuplah genaklah ni hari puasa tahun ni ha, huh, nak kata mana siapa mereka tu buat kita ni nak nak puasa pun mitah punya pasal jadi rupa-rupanya bila kita duduk di situ duduk di mana bila kita cinta kepada Allah azza wajalla bila kita cinta kepada Allah maka kita akan sayang kepada apa untuk mengabdikan diri kepada Allah azza wajalla ana kempen banyak kali dah tuan-tuan banyak kali dah kita kempen jaga solat jaga solat sunat apa apa nama tajuk projek kita projek mega mampu milik nak suruh jaga solat sunat qabliyah ba'diyah baru ni siri yang lepas kita kempen solat sunat jemaah nah, ketah kertas pun ada lagi atas meja ni ha. ingat ingat kata ingat jadi ke tak jadi nak tahu jadi tak jadi mari tak mari ya dua tu kalau mari tak jadi nah kalau tak mari tak jadi Jawab dia mari ke tidak? Insya-Allah. Tuan-tuan yang yang duduk atas masjid ni panggil orang hok hok gerak dah ni, hok lekat dah mari dah ni dah. Alhamdulillah kita kata. Hok tak mari nak lagu mana? Baik. Hok mari pula solat sunat. Jadi ke tak jadi? 12 rakaat hok kita duduk jaga qabliyah ba'diyah tu jadi ke tidak? Jadi. Alhamdulillah kita kata. Solat malam, bangun ke tidak? solat duha lekat ke tidak solat witir solat duha lekat ke tidak kalau lekat itulah tanda kita cinta kepada Allah azza wajalla sebab apa sebab bila kita sayang pada Allah kita akan banyakkan sujud pada Allah azza wajalla itu tanda ibadat kepada Allah azza wajalla tanda kita beribadat iaitu apabila kita meletakkan kepentingan Allah taala mendahulukan kepada Allah taala lebih daripada yang lain Sebagai dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sebut pada Anas radhiyallahu anhu Nabi kata la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilaihi min wala min waladihi wa walidihi wan nasi ajmain. Tidak sempurna iman seorang kamu sehingga dia sayang kepada nabi lebih daripada orang lain. Lah ni kita macam mana kita nak tanda sayang kepada nabi? Ha, macam mana tanda kita nak cinta kepada nabi sallallahu alaihi wasallam? Jawab dia nya nak tanda sayang banyak sebut nama nabi. Nak sebut nama nabi, orang tak zikir dengan panggil panggil nama mujarab Muhammad, Muhammad, kita ada orang buat. Ke ada? Dok dia dia agak macam kita tabikkan subhanallah, subhanallah tu. Kita kena kata bila kita nak sebut nama nabi, kita kena selawat. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Baru jadi. Lagi apa lagi tanda kita cinta ke Nabi sallallahu alaihi wasallam? kita ikut apa yang ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita suruh solat, kita solat. Suruh puasa kita puasa Suruh zakat kita zakat Suruh baik pada orang kita baik pada orang Suruh banyak melangkah majlis kita langkah Maka semua hak kita pergerakan Hak kita buat termasuk makan minum Nabi suruh kita makan Makan dengan apa? Makan dengan tangan kanan Nabi tak sebut makan apa Cuma yang dia sebut Cara makan Adalah setengah-setengah riwayat Nabi kita suka makan kurma Nah, suka makan kaki kambing, Suka makan tu makan ni Tak sebut pula makan nasi Contohnya Kita mengatakan Dia tak sebut tentang menu Dia sebut tentang adab Jadi kalau kita sayang ke Nabi Dalam cara makan minum Kita buat Oh ada setengah orang ni Cara berpakaian Betul Cara berpakaian Nabi kita suka pakai macam mana Dia pakai komis Dia pakai jubah Dia pakai serban Nabi kita suka bersiwak Berapa orang ada kayu siwak dalam, dalam poket Sudahlah, tak lagi dah. orang Arab ni eh jadi kayu siwak mesti ada. Raja dia tu. Raja dia king. Gimu suara raja-raja. Sengih kayu sugi di sini. Ha nah, nak kata apa ni main-main. Nah. Tapi kita tak jadi budaya sebab kita ni kalau ada kayu siwak, orang okay, pandai lagi berapa hari tubik. Nah, gila -gila tu Ha dia lagi lagi tu dah. Balik bila ni? Nak berapa dia dia kira lain. Kita kata tidak. Kita Allah Taala beri pada kita ni tanda-tanda. Jadi para jemaah sekalian anda teringat Isa kita masuk dah. Ni orang duk sebar ni satu surat surat cinta daripada seorang makmum kepada penceramah. Ada. Kau tak apa, -apa tengok ni. Orang duk atas mari duk tag kita. Dia kata ustaz kalau masuk waktu Isa betillah dia kata. Mari minggu depan pula. Kita kata betul dah sayang dia tu sebab orang tua-tua ni kadang-kadang dia tak larat duduk lama, tak tahan nak jaga jaga wuduk. Nah, tapi kalau kalau imam istiha ceramah perdana, no, siap dengan gula dengan apa, builah saja, tak mana sabar mari jauh-jauh tak cukup saja. Tapi kalau kuliah mingguan tu boleh berhenti sambung pula minggu depan. Kuliah mingguan sambung pula. Jadi kita kena kata adalah timbang tara di antara kita. Baik. Maka ada seorang pendakwah ni dia kata dia rasa pelik orang zaman kita hari ni. Dia kata kata pelik kan ni Syekh. Dia kata orang boleh tunduk tunduk cokoh, tak cakap dengan orang, tak kecek dengan orang pakai duk dia situ ya. Tunduk. Tidak zaman kita zaman orang tunduk ya? Kau terlenggak. Tunduk, dia tak pergi atas ya, telefon dia, tak kira orang tu. Oh dia dia baca WhatsApp ke. Masuk grup WhatsApp dia tu, tak kira kau Tu bini mari cumit tiga kali ajak makan, tak bangun lagi. Akhir kali ambil sepinggan tok depan makan sini dia kata. Orang tutup dah dapur nak galik lah, nak cerita. Jadi kata Tok Syekh ni maka di sini aku boleh faham. Di sini aku boleh faham apabila hati itu menyayangi sesuatu dia akan leka, dia akan galik, dia akan terlekat dengan benda tu. Orang cinta kepada grup cinta kepada grup-grup WhatsApp dia ni, Nah, Oh, berjajar dia boleh duduk. Tak ingat kau orang. Orang tutup lapu tak balik lagi. Demikianlah dia, dia kata aku kaji tengok apabila orang cinta pada Quran dia boleh baca Quran satu malam berapa juzuk. Apabila orang cinta kepada Allah dia sanggup duduk berdiri lama waqumu lillahi qaniti berdiri lama kepada Allah SWT Apabila dia cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam semua yang Nabi buat dia nak buat belaka. Kecuali di luar kemampuan kita. Ataupun khususiah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hak Nabi ciri-ciri istimewa Nabi hak tu yang kita tak boleh buat jadi hak, hak istimewa tu sebutlah buat hak, hak, biasa hak untuk umat kita tak boleh buat juga maka pada jumaat sekalian kita boleh tanya kita sendiri kita boleh semak diri kita sendiri di mana ketandanya nabi sebut tadi aku tidak beriman betul-betul seorang kamu sehingga aku lebih engkau sayang daripada mu ayahmu maka di sinilah para jumaat sekalian kata di para ulama di antara tanda-tanda ibadat kita kepada Allah Azza wa Jalla ada dua perkara yang pertama adaul faraid kita beribadat sebagaimana ibadat yang disyariatkan oleh Allah solat puasa zakat haji satu kemudian dipanggil ibadat an nawafil ibadat sunat tuan-tuan dan puan-puan tanda yang membezakan di antara kita ahli ibadat yang membezakan di antara kita sama-sama ahli ibadat ini an nawafil at tatawu amal sunat ada orang yang mari masjid daripada awal lagi petai lagi mari tapi dia tak ambil wuduk di rumah mari sambil duduk berjalan duduk buah sampai di masjid tak masuk tahiyatul masjid hok sore lagi masya Allah tabarakallah keluar daripada rumah nak keluar rumah siap dengan mandi dengan ambil wuduk pakai baju comel-comel nak pergi masjid khuzu zinatakum inda kulli masjidin Allah Taala perintahkan nak pergi masjid pakai baju comel comel tu mana bersih lah, bukan syarat baru kalau baru tu kan nak beli hari-hari nah. -hari pakar wangian kalau kita ada minyak atas sudah sedap-sedap pakar beli juga minyak-minyak atas yang molek-molek sikit ni kita beli tiga lima ya ha. lepas tu orang buat orang sebelah Allah dia kata baum kapo dia ni baik tu pakai pakar sini ha. masuk masjid tak hati masjid orang tak komak lagi dia lagi buka, buka dua muka surat kera. sama tak sama dengan yang pertamanya yang kedua tak akan sama ha. sebab kita turun daripada rumah Tuan tuan kena ingat. Siapa dia turun daripada rumah dia dengan niat mengabdikan diri kepada Allah, sama ada nak pergi ke ibadat, nak pergi masjid ataupun dia nak pergi kerja, maka orang ini sudah mendapat pahala di sisi Allah Azza wa Jalla, pahala yang berganda-ganda. Pahala yang berganda-ganda. Jadi kita niat nak pergi mana pun niat. Nak pergi mana tu? Kerja. Kerja hak kita buat ni cari makan yang halal. Makan ibadat. Jangan takut, cari makan halal ibadat. Nak pergi menyakur ke, nak pergi ke laut ke, nak pergi berniaga ke, kecuali kita jual benda-benda haram. Ah itu tak boleh. Eh? Jual benda haram. Nah. Ataupun tempat kita hijau tu tempat haram. Yang terlibat dengan riba ke, terlibat dengan rasuah ke apa-apa benda. Nak tahu seduk ayat ibadat tu tu, muka tu benda haram, tak akan jadi halal. Itu saja yang salah. Padahal bila kita ceramah di hospital, anak kata tuan tuan ada apa-apa hok ke hospital ni, dua kali ganda pahala. Yang pertama dia keluar rumah kerana ibadat, nak pergi kerja. Yang kedua dia niat tu rumah kerana nak bantu orang sakit. Eh, kita pergi ziarah orang sakit pun beribu malaikat mengiringi kita. Ini tuan atau puan keluar daripada rumah nak pergi tolong orang sakit. Kadang-kadang hok dia tolong anak-anak pun tak sanggup buat anak badi tolak boleh kata mak sakit kat badi tolak nah siapa dia mung lamun demai aku maka kita mengatakan itu di antara kepincangan yang berlaku dalam kehidupan kita jadi para jemaah sekalian itulah analisa yang dibuat oleh para ulama apabila hati itu sayang Allah apabila hati itu sayang pada nabi sallallahu alaihi wasallam apabila hati itu sayang pada orang beriman maka hati itu terlekat di situ betul itulah Allah taala nabi sebut dalam hadis tujuh golongan yang duduk di bawah naungan di akhirat esok salah satu berada daripada naungan yang kita baca dah dalam siri lepas wa qalbuhu muallakum bil masajid hati dia terikat dengan masjid alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan yang -puan, duduk boleh mari masjid semua ni itulah dipanggil tanda hati kita terikat dengan dengan masjid kau tak terikat ai dia kata kena ikat di masjid kena jadi AJK masjid ada orang kata nak tanda AJK masjid pasal dia kata setengah masjid ni dia letak gambar JK di tangga okay? jadi dia kata pak cik tu bukan hati terikat masjid tu gambar gantung di masjid dia tak mari-mari musyarak agung pun tak baga ada ha, ni ada juga manusia macam ini ni pening lagi ni pun ada juga tak? jadi ni gila nak jadi JK masjid sebab apa sebab nak suruh gambar duduk di masjid kita kata tak jadi gambar di masjid yang kita nak tuan duduk jadi masjid ha, dalam sini lepahan dia kata tuan-tuan kena beza kita ni antara ahli masjid dengan tetamu masjid boleh pandai ada beza kita lah ni ahli masjid ke tamu masjid ahli masjid bukan ada semua tetamu masjid dia mari jari-jari paling awal dia mari hari jemaah paling berat lagi raya tak sikit boleh puasa tak Okay, dan berat. Baiklah kesimpulan kita pada jumaat sekian bagaimanakah cara kita nak tahqiq al-ubudiyah perhambaan diri kita kepada Allah azza wajalla Maka yang pertama sekali Kita kena gantungkan hati kita kepada Allah Berdasarkan kepada Ayat yang kita baca dalam surah Al-Fatihah Ayat 5 Iyaka na'budu Wa iyaka nasta'in Hanya kepada mu ya Allah kami sembah Dan hanya kepada mu kami minta tolongan Maka di sini lah, Kita boleh merealisasikan dalam hidup kita ni Duduk mana? Duduk Pergantungan kita kepada Allah Azza wa Jalla Sebagaimana kata di para ulama Salaf ta'amal am, ta tu aku perhati aku perhati dalam hidup aku ni doa yang paling manfaat sekali permohonan yang paling manfaat sekali iaitu lah apabila kita minta pertolongan Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya Allah bantulah kami hanya kepadamu kami sembah dan hanya kepadamu kami minta pertolongan ketika itu dia panggil itulah yang paling baik sekali yang paling kuat sekali para jemaah sekalian maka marilah kita letakkan kita letakkan dalam hidup kita ni iaitu lah perkara-perkara yang boleh menyebabkan kita akan dapat kasih sayang Allah Azza wa Jalla. Jadi di antara doa, cuba tengok doa yang menarik yang tuan-tuan kita baca sama-sama malam ni insya-Allah mudah-mudahan Allah Taala masukkan dalam hati kita ni perasaan yang baik kata belakang. Biasa kalau nak doa ni kita kena mula dengan Uh, alhamdulillah selawat pada nabi tapi kita nak ijazah doa ni tuan-tuan hafal, selagi tak ingat ni kita tak berhenti kuliah ha mana agak nak ijazah kat sini no anu ha, no, kena ingat kata belaka allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubbu man yuhibbuka wal amalul ladhi yuballighuni hubbak. Ha. Ingat tak? Macam ingat ya. Cuba kata, Allahumma Ikutlah kalau tak ingat pun sekarang kita doa dah sini. Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wal amal alladhi yuballighuni hubbak. Nanti kita bagi kata email dia tak dalam grup masjid ni. Kan? doa ni mudah. Ya Allah, aku mohon cinta Kita minta kita ni cinta pada Allah Taala. Selagi kita boleh beribadat, kita ibadat. Sakit, demam, hujan, panah muncul kita di tempat Allah Taala nak tengok kita. Wa hubba man yuhibbuk cinta kepada orang yang cinta kepada Allah. Ini kita tak tahannya kita orang cinta, orang cinta kepada Allah, kita pakak beci. Hak kita duk sayangnya geng-geng hak duk berlaku cinta ke Nabi geng geng hado dak dak nak nak pada ah ini kita kata jangan jangan nak cinta kepada orang yang bukan Islam tapi kita cinta kepada orang yang beriman wal 'amalu ladhi yuballighuni hubbak dan berilah kepada aku amalan yang menyampaikan kepada kasih dan sayang Allah azza wajalla tuan-tuan ambil doa ni kita hafal belaka insyaallah mudah-mudahan kita termasuk di kalangan orang yang mendapat kasih sayang dan cinta Allah azza wajalla بسم الله الرحمن الرحيم اللهم عنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك وأورثنا بعبادتنا لك افتقارا إليك وانكسارا انكسارا ترحم به ضعفنا وتجبر به كسرنا وتحسن به خلاصنا وارزقنا اللهم صبرا واصطبارا ومصابرة على العبادة حتى ترضى عنا ونحتى ونشهد بقلوبنا جنتك في هذه الدنيا اللهم اجعلنا لك ذكارين laka syakirin laka mitwa'in ilaika awabin tawabin bi ya arhamar rahimin jadi selain daripada doa yang saya ajar tadi doa yang perlu kita baca setiap kali lepas solat kata Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati ha oh, ni ingat dah kan ha oh, ni ingat dah kena baca Allah bantulah aku untuk ingat padamu wa syukrika sentiasa syukur pada Allah taala wahusni ibadatika dan banyak melakukan ibadat kepada Allah azza wajalla dalam keadaan yang sempurna wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi ajma'in alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh